Apa khabar semua? Jason di sini, kawan buka kotak anda dalam rancangan Smashpop Unbox, okey. Tapi dalam YouTube komen ada pula yang panggil saya abang salesman. Saya ni penjual sales ke? Okey, dalam episod ini kita akan membuka kotak sebuah gadget yang dikirimkan kepada saya dari Sweden. Tahu tak Sweden di mana? Di sini lah, Sweden. Bintang yang saya katakan untuk video ini adalah wireless earphone daripada syarikat SUDIO. Okey, syarikat SUDIO ni ada kat Sweden. Okey, yang ini warna hitam. Diorang juga ada kirimkan saya satu lagi yang berwarna putih. Okey, untuk model ini mereka namakan ia NIVA. Okey, mereka ada banyak-banyak model earphone, tapi ini adalah earphone yang wireless dengan tiada kabel atau tiada wayar. Okey, true wireless earphone maksudnya wireless earphone yang tak menggunakan kabel. 3.5 hours playtime maksudnya dalam satu charge benda ini boleh digunakan untuk mendengar muzik selama 3.5 jam ataupun 3 jam setengah. Okey, charging case included. Mereka juga ada memberikan case untuk mengecas wireless earphone ini supaya anda boleh membawakan ia berjalan-jalan bersama anda. Okey, di belakang pula kita boleh lihatkan komponen-komponen SUDIO NIVA. Okey, mereka ada tunjukkan bateri dalam benda ni boleh tahan 3 jam setengah. Lepas tu di sini ada butang untuk play ataupun pause muzik anda, ataupun anda tekan untuk menjawab panggilan ataupun mengakhirkan panggilan. Okey, apa lagi? Ada lubang sini, lubang di bawah sini, mikrofon. Sebab jawab panggilan kenalah cakap. Kalau cakap tak ada mikrofon tak bolehlah dengar kan. Okey, di sini kita boleh koyakkannya dengan menggunakan pisau. Okey, dah cukup. Ini dia. Ini dia kandungan SUDIO NIVA yang berwarna putih. Okey. Wow. Di dalam kotak ada case yang berwarna putih dan juga ada logo dia NIVA. Okey, mari kita keluarkan. Bekas atau case ini ada juga tali yang berwarna coklat. Okey, supaya anda boleh mengikatkannya di mana-mana saja, kat telinga macam anting-anting kan. Kalau nak ikat kat hidung macam lembu pun boleh. Ini dia getah-getah yang anda boleh tukarkan di earphone supaya anda boleh cocokkan ke telinga anda dengan ketat. Okey, kenalah ada getah masa cocok. Kalau tak ada getah masa cocok tak seronok. Ada lagi kabel USB untuk charging. Okey, kabel biasa je warna putih. Ada buku manual. Nak baca ke? Guarantee certificate. Maksudnya kad ini mengesahkan bahawa anda mempunyai gadget SUDIO yang tulen. Okey, adalah nombor-nombor kod kat sini. Jangan tengok. Okey, kat belakang ni ada lubang untuk dicocokkan dengan kabel USB. Okey, buka sekarang. Ini dia. Memang senang nak buka. Wah, mari kita keluarkan. Kita lihat benda ni sekarang ada tulisan L dengan R, maksudnya left and right. Okey, cocok je kat telinga. Cuba sekarang. Sudah pun dicocokkan di dalam telinga. Nampak tak sini? Nampak tak sini? Okey, untuk mengaktifkan SUDIO NIVA ini senang saja. Kita cuma perlu tekan butang-butang ini pada masa yang sama. 1, 2, 3 tekan. Sampai ada lampu biru. Lampu biru sudah pun dinyalakan. Lepas tu di dalam phone saya, phone Android ke ataupun iPhone ke pun boleh. Kita cuma perlu pilih nama SUDIO NIVA dalam setting Bluetooth. Okey, kita tekan je benda ni. Lepas tu dia akan mengkonekkan antara satu sama lain. Okey, sudah pun saya mengkonekkan SUDIO NIVA ini dengan iPhone saya. Sekarang masa untuk cuba test try audio quality dia. Okey, kita dengar lagu dari aplikasi Spotify. Mari sekarang. Apakah kesimpulan saya dengan kualiti benda ni? I rasa dia punya bunyi memang jelas, bass dia kuat. Sebelum I pakai benda ni kan, I memang ingat benda ni bass dia tak kuat, tapi setelah mencubanya bass dia
kuat. Setiap perkataan yang dinyanyikan di dalam lagu juga boleh kedengaran dengan jelasnya, okey. Sekiranya anda ingin membeli benda ini, gunalah kod saya. Inilah kod saya di dalam skrin sekarang dan juga ada di bawah video. Kenapa? Sebab harga asal dia 400 lebih. Dengan menggunakan kod saya, nasib baik kau tengok video Buka Kotak ni, okey. Ada kod diskaun. Diskaun dia 15%, okey. Beli sekarang sebab mereka ada penghantaran secara percuma ke Malaysia dan juga mereka ada memberikan tote bag, okay? Tapi orang Malaysia kita panggil bag tote, okay? Bag galas. Kena beli cepat kalau berminat, okay? Sebab penghantaran percuma ke Malaysia akan berakhir dalam 17 hari bulan Jun bulan ni lah. Okay? Itu saja. Kalau nak tengok banyak lagi benda, kalau nak diskaun butiran semua ada di bawah video saya, okay? Cuma scroll down saja dan lihat dan juga klik ke laman web sudio.com/mine. Okey, itu saja. Jumpa anda di video yang seterusnya. Jangan lupa untuk kongsi, share dan juga subscribe ke channel ini. Nampak butang subscribe tu? Sekarang ada fungsi baru tau. Di sebelah butang tu ada loceng. Loceng tu you kena tekan je. Tekan kuat-kuat je. Bagi dia bising, okey, bising loceng kring macam tu, okey. Itu saja. Jumpa anda di video yang seterusnya. Yo.